السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على احسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا بالتأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد حضرين حضرات مسلمين مسلمات yang diberkati Allah Subhanahu wa taala kita lanjutkan bacaan pada ayat ke-39 dan seterusnya sambungannya pada ayat ke-40 dari surah An-Nisa ايت فرمان الله عز وجل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وماذا عليهم لو امنوا بالله واليوم الاخر وانفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما ان الله لا يظلم مثقال ذره وَإِن تَكُ حَسَنَةً يُضَاعِفْهَا وَيُؤْتِ مِن لَّدُنْهُ أَجْرًا عَظِيمًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ dan apakah yakni kerugian yang akan menimpa mereka jika mereka beriman kepada Allah dan hari akhirat serta mereka mendermakan sebahagian dari apa yang telah dikurniakan Allah kepada mereka dan ingatlah Allah sentiasa mengetahui akan keadaan mereka. Sesungguhnya Allah tidak sekali-kali menganiaya yakni seseorang. Sekalipun seberat zarrah yakni debu. Dan kalaulah amal yang seberat zarrah itu amal kebajikan. Nescaya akan menggandakannya dan akan memberi dari sisinya pahala yang amat besar. Ayat ke-39 hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Setelah mana Allah mencela mereka yang mempunyai sikap sombong dan takabur. Yang daripada sikap itu melahirkan sifat berikutnya sama ada sifat bakhil pada harta yang Allah anugerahkan pada mereka. Begitu juga adanya di kalangan mereka yang walaupun tidak bakhil tetapi membelanjakan harta semata-mata ingin meraih pandangan dan sanjungan manusia semata-mata dan amalan kebaikan itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Menjadikan seseorang diterima amalan perlulah didasari dengan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Malangnya ada di kalangan manusia yang melakukan kebaikan tetapi tidak didasari dengan tauhid kepada Allah. Lalu datangnya ayat ke-39 ini mencela keadaan manusia, apakah kerugian sekiranya mereka beriman pada Allah dan hari akhirat? Beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tuan-tuan meliputi beberapa perkara. Tidak semata-mata percaya adanya Tuhan. Tetapi bila mana beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam erti kata meyakini dengan sebenar-benarnya bahawa pencipta, pemilik yang mengaturkan seluruh perjalanan alam semesta ini hanyalah Allah Tuhan yang satu. Tidak berbilang-bilang dan tidak ada dua bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di masa yang sama kita menetapkan dan mengisbatkan segala kesempurnaan itu hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Menafikan segala sifat dan segala bentuk kekurangan yang tidak selayaknya dinisbahkan pada Allah Subhanahu wa taala. Kita beriman dengan seluruh nama-nama Allah yang maha indah dan seluruh sifat kesempurnaan milik Allah Subhanahu wa taala. Itulah maksud beriman kepada Allah Subhanahu wa taala tidak sekadar meyakini adanya Tuhan tetapi mengetahui bahawa Allah lah satu-satunya yang mengatur dan mencipta seluruh alam semesta ini. Allah Subhanahu wa taala tidak ada sekutu baginya dan kita beriman dengan segala nama Allah dan segala sifat kesempurnaannya. Dan beriman pada Allah juga perlu juga disusuli dengan beriman dengan adanya hari akhirat. Dinamakan Yaumil Akhir hari yang akhir kerana setelah mana berlakunya kiamat tidak ada hari dunia setelah itu. Dunia setelah mana dikiamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dibelah uh, langit dan bumi, dilipat akan matahari dan bulan. Kemudian seluruh makhluk iaitu manusia dan golongan jin akan diadili di mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah pengadilan hari akhirat tidak lagi ada adanya hari-hari di dunia yang berbentuk sementara. Mereka akan bertukar ke alam berikutnya, alam yang tidak ada penghujungnya. Sama ada mereka yang beriman akan ditempatkan di syurga yang tidak ada pengakhiran baginya. Begitu juga mereka yang mengkufuri Allah, mensyirikan Allah ketika di kesempatan dunia, mereka akan berada dalam neraka sehinggalah kehidupan di neraka itu tidak ada noktah bagi mereka. Dan di antara yang menjadikan seorang itu ben keimanannya sempurna di sisi Allah ialah dia menafkahkan apa yang Allah berikan padanya. Wa anfaqu dan mereka membelanjakan apakah yang menghalang mereka membelanjakan daripada apa yang Allah berikan pada mereka. Rezeki tuan-tuan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sama ada golongan yang beriman ataupun golongan yang yang selain daripada yang beriman. Orang yang musyrik sekalipun diberikan rezeki mereka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lantaran dunia ini bagi Allah tidak ada nilainya. Kerana itu Allah memberikan rezeki kepada seluruh makhluknya. Sama ada mereka yang berakal dan tidak berakal. Sama ada yang beriman dan juga tidak beriman. Kesemuanya merupakan rezeki dari Allah SWT. Dan penyebutan rezeki itu dinisbahkan kepada Allah supaya mengingatkan manusia apa yang mereka perolehi itu bukanlah berdasarkan kebijaksanaan. Bukan di, di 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 disebabkan kerasnya usaha mereka ataupun hasil usaha mereka yang bersungguh-sungguh semata-mata tetapi ia datangnya dari Allah Subhanahu wa taala manusia menyedari bahawa apa yang dipunyai itu datangnya dari Allah maka dia tidak teragak-agak untuk membelanjakan harta itu semata-mata ikhlas kerana Allah tidak ingin mendapatkan sanjungan manusia semadinya semata-mata ingin menggapai kerajaan Allah Subhanahu wa taala dan membelanjakan harta di jalan Allah dengan penuh keikhlasan kan dengan erti kata harta itu juga merupakan datangnya dari Allah Allah akan menggantikan harta itu kepada mereka yang sanggup untuk membelanjakan di jalannya dalam ayat ke-39 surah as-saba Allah Subhanahu wa taala mengingatkan wama anfaqtum min syai fa huwa yuklifuh. apa juga yang kamu belanjakan sama ada kecil sekalipun apatah lagi yang besar dari itu Allah akan menggantikan apa yang kamu keluarkan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyebut tentang peri pentingnya bersedekah ataupun memulakan hari dengan bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nabi menyebutkan adanya malaikat yang ada pada sisi manusia mendoakan kepada manusia sekiranya interaksinya dengan harta itu di jalan yang betul. Dan seorang yang memulakan hari dengan bersedekah di mendermakan di ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Adanya malaikat yang berdoa, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Ya Allah, Engkau berikanlah gantian pada hamba-Mu yang menginfakkan harta ini. Sebaliknya mereka yang bakhil, yang menahan harta untuk dibelanjakan di jalan Allah, maka adanya malaikat yang mendoakan kehancuran bagi mereka dengan ungkapan yang disebutkan, "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Ya Allah, Engkau berikanlah kebinasaan pada mereka yang menahan hartanya dari jalan kebaikan. Kemudian ayat ke-39 diakhiri dengan menyebutkan wa Allah bihim alima adalah Allah Subhanahu wa taala dengan mereka sangat mengetahui. Dan isi hati seseorang itu tuan-tuan hanyalah diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya kita sebagai manusia hanya menghukumkan secara zahir tidak boleh kita menghukumkan orang itu secara pasti sama ada ikhlas ataupun sebaliknya. Tetapi keikhlasan itu hanyalah diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah mengetahui siapakah di antara hamba-hamba yang kedekut dan bakhil. Siapakah yang riak dalam membelanjakan harta. Dan Allah mengangkat kedudukan orang yang hatinya benar-benar tulus dan ikhlas. Tawadu' merendah diri dan juga sebagai seorang yang pemurah tidak inginkan semata-mata sanjungan di dunia tetapi mengharapkan ganjaran yang besar di hari akhirat nanti dan pahala tuan-tuan merupakan satu yang diimpikan oleh kita Allah Subhanahu wa taala menjanjikan bahawa seorang yang melakukan kebaikan tidak akan dikurangi ganjaran yang akan diberikan kepadanya kemudian adanya kaitan yang sangat rapat pada ayat ke-40 setelah mana kita membicarakan ayat 39 Allah Subhanahu Wa Taala memberikan satu jaminan dan janji yang begitu hebat. Yaitu Allah menyebutkan Inna Allah la yadlimu mithqana dharrah Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala Tidak menzalimi seseorang sekalipun Walaupun sekecil dharrah sekalipun Menzalimi tuan-tuan Ataupun zalim dari segi bahasa Ialah dikurangi akan hak yang sepatutnya diberikan ataupun meletakkan satu perkara bukan pada tempatnya berkaitan dengan zalim yang seerti dengan dikurangi hak seperti mana pada ayat ke-33 dalam surah al-kahf satu ayat ataupun adanya segmen dalam surah al-kahf yang menceritakan tentang pemilik dua kebun yang Allah ceritakan tentang kesuburan yang ada pada kebun tersebut Allah menyatakan pada ayat demikian kiltal jannataini atat uqulaha wa lam tadhlim minhu shay'a Demikianlah kedua-dua kebun yang tidak pernah putus mengeluarkan buah-buahannya hasilnya wa lam tadhlim minhu shay'a Tadhlim di sini tuan-tuan tidak kita ertikan dengan dizalimi tetapi dimaksudkan wa lam tadhlim minhu shay'a dalam surah al-kaf bermaksud pengeluaran hasil daripada kebun itu tidak pernah dikurangi oleh Allah Subhanahu wa taala dan kebun yang sentiasa mengeluarkan hasil yang produktivitinya sentiasa yang sentiasa tidak pernah berkurangan dari tahun ke tahun jadi kalimah zalim di situ bermaksud dan tidak dikurangi hak yang Allah berikan padanya dan kebun yang subur yang tidak pernah dikurangi buah-buahan yang Allah Subhanahu wa taala izinkan dia berbuah jadi sama ada zalim ini maksudnya tidak memberikan hak ataupun dikurangi hak ataupun meletakkan satu benda bukan pada tempatnya. Dan itu merupakan satu sifat yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Sekali-kali Allah Subhanahu wa taala tidak pernah menzalimi hamba-hambanya. Dan zalim sifat yang mustahil dan kita tuan-tuan mengisbatkan segala sifat yang bertentangan dengan mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maksudnya tuan-tuan kalau kita mengatakan Allah tidak pekak dan bisu dalam erti kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maha mendengar dan melihat. Kan bilamana kita mengisbatkan satu sifat yang mustahil bagi Allah, maka lawan bagi sifat mustahil itu kita jadi kita sebutkan dia sebagai satu bentuk kesempurnaan bagi Allah. Bilamana kita sebutkan Allah sekali-kali tidak pekak dan tidak bisu, maksudnya ialah Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Begitu juga bila mana kita menyebutkan Allah sekali-kali tidak zalim, bermaksud Allah Subhanahu Wa Taala Maha Adil. Kerana di dunia ini tu adanya seorang yang tidak zalim. Dalam masa yang sama dia juga tidaklah seorang yang adil dalam perilakunya. Kita menyebutkan satu benda sebagai satu benda ataupun perkara ataupun satu individu yang tidak zalim. Jadi, tetapi tidak tetap, tetap semestinya dia merupakan seorang yang adil tetapi tidak bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala bilamana kita menisbahkan satu sifat yang lawan bagi mustahil tetapi kita menyebutkan yang lawan bagi mustahil itu ialah kesempurnaan bagi Allah seperti mana saya sebutkan tadi bilamana Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak zalim maksudnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala adil menunjukkan kesempurnaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan tidak zalimnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala dibawakan satu analogi Walaupun sebesar zarah sekalipun sekali-kali Allah akan memberikan hak kepada hamba-hambanya. Dan misqal zarah diterjemahkan uh, iaitu Allah tidak menzalimi seseorang sekalipun sekecil zarah. Kan zarah seperti mana yang kita fahami ialah partikel satu yang begitu halus dalam konteks sebelum penemuan sains ditemukan pada hari ini adanya satu perkara zarah partikel yang sangat kecil. Di zaman dahulu memahami zarah ini ialah mana seekor semut yang sangat halus keadaannya, ataupun lebih kecil daripada semut iaitu sekadar kepala semut. Kan satu satu yang sangat kecil dan halus. Kan kalaulah ada halus itu sekalipun, pasti itu juga dimaksudkan oleh Allah Subhanahuwataala dan memberikan gambaran-gambaran kepada kita bahawa sekali-kali tidak ada kezaliman yang diletakkan kepada Allah Subhanahuwataala. Walaupun sehalus sekecil mana sekalipun, Allah akan menunaikan hak kepada hambanya. Dan di antara keadilan Allah Subhanahu wa taala kan seorang yang melakukan kebaikan itu akan digandakan balasannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa in taku hasanatan yudha'ifha. Sekiranya kalaulah itu merupakan amal kebajikan, Allah Subhanahu wa taala akan menggandakan ganjaran bagi kebaikan. Keadilan Allah Subhanahu wa taala ialah menggandakan kebaikan yang kita lakukan. Sebagaimana Nabi menyebutkan tentang amalan berpuasa, puasa itu merupakan milikku yang dimiliki Allah Subhanahu wa taala. Dan selain daripada puasa, maka amalan soleh yang kita laksanakan akan digandakan bermula, bermula kiraannya minima ialah 10 kali ganda. Dan sekecil-kecil gandaan kebaikan yang kita lakukan ialah dengan gandaan 10 kali ganda dan boleh dilipat-gandakan sehingga 700. Bahkan tidak setakat 700 boleh digandakan lebih daripada itu. Sekiranya amal kebaikan yang kita lakukan itu bertepatan dengan masa yang penuh barakah. Seperti mana kita berada pada hari ini pada bulan-bulan yang haram. Bulan yang adanya kemungkinan digandakan amalan salih melebihi 700 kali ganda. Ataupun satu amalan yang dilakukan berdasarkan tempat. Tempat yang Allah gandakan kebaikannya. Seperti mana kebaikan yang kita lakukan di Mekah dan Madinah. Akan digandakan oleh Allah SWT berbanding dengan di tempat-tempat lain. Jadi ayat ini tuan-tuan memberikan motivasi bagi kita untuk melaksanakan amal salih sedaya upaya kita. Walaupun satu amal yang mungkin pada pandangan manusia kecil, tetapi di, di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, kalaulah perbuatan yang baik itu kan semata-mata bulat dan ikhlasnya kerana Allah, maka Allah akan menggandakan bermula daripada sepuluh kali ganda. Dan boleh digandakan lebih daripada itu berdasarkan tahap kesukaran dan kuantiti yang amalan salih yang dilakukan. Dalam maksud yang sebaliknya tuan-tuan, bila mana kita mengetahui Allah tidak berlaku zalim. Dalam erti kata Allah menggandakan kebaikan. Adapun perkara buruk, perkara maksiat yang dilakukan tidak digandakan kiraan dosanya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kan manusia yang dicampakkan ke dalam neraka tidak akan mempertikaikan akan keadilan Allah. Mereka tahu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala memberikan peluang yang sangat besar untuk menempatkan diri mereka di syurga. Kerana untuk mendapatkan syurga dengan sedikit amalan soleh, tetapi digandakan kebaikannya oleh Allah. Tetapi mereka yang ditempatkan dalam neraka disebabkan kejahatan, mereka tahu kejahatan itu tidak digandakan oleh Allah. Mereka sedar bahawa mereka telah banyak melakukan kejahatan sehingga kan kebaikan itu kalau dilakukan oleh mereka digandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tahulah penghuni neraka betapa layaknya mereka dicampakkan ke dalam neraka kerana gandaan dosa itu tidak digandakan oleh Allah seganda dengan kebaikan yang mereka boleh lakukan. Jadi tuan-tuan untuk amalan buruk pada asalnya tidak digandakan kiraannya oleh Allah. Tetapi ia dilihat kepada bagaimanakah dosa itu dilakukan. Sebagai contoh dosa yang dilakukan pada bulan-bulan pada bulan-bulan yang mulia pada bulan-bulan haram seperti mana kita berada pada hari ini bulan Zulhijjah, bulan Muharram dan juga bulan Rejab serta bulan Zulqaidah. Kan pelakuan dosa pada empat bulan pada empat bulan ini digandakan kiraannya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga berdasarkan siapakah yang melakukan dosa tersebut. Seorang yang berilmu pastilah dosa yang dilakukan olehnya lebih besar kiraannya berbanding dengan mereka yang melakukan dosa dalam keadaan jahil. Dan orang yang alim melakukan dosa kiraannya lebih banyak di sisi Allah berbanding dengan mereka yang jahil dalam melakukan dosa. Dan begitu juga seperti golongan-golongan tertentu yang Allah muliakan kalau mereka melakukan dosa digandakan kiraan dosanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana satu amaran dari Allah Subhanahu Wa Taala kepada isteri-isteri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata Allah dalam surah Al-Ahzab, Ya ayuhan Nabi, Qul li lastunna ka ahadi minan nisa kata Allah Subhanahu wa ta'ala wahai isteri-isteri nabi sekiranya salah seorang di kalangan kamu melakukan dosa maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menggandakan dosa itu yang kamu lakukan yakni kepada isteri-isteri nabi dilarang mereka melakukan dosa kerana dosa itu akan digandakan oleh Allah lebih daripada gandaan yang dilakukan oleh manusia yang lain. Begitu juga tuan-tuan dosa yang dilakukan di tanah haram juga digandakan oleh Allah Subhanahu wa taala berbanding dengan dosa yang dilakukan di tempat yang lain. Jadi itu sahajalah situasi gandaan dosa yang dilakukan oleh manusia. Berdasarkan siapakah pelakunya, berdasarkan bilakah dan di manakah tempatnya dilakukan, maka akan digandakan dosa itu. Tidak seperti mana amalan salih pada setiap keadaan, setiap tempat dan masa amalan soleh akan digandakan oleh Allah Subhanahu wa taala bermula daripada 10 kali ganda sehingga lebih daripada itu. Dan akhirnya tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan juga kebaikan yang diberikan kepada amalan soleh yang dilakukan datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana kalau kita mendapat hadiah maka hadiah itu kirimannya daripada seorang yang sangat tinggi kedudukannya. Maka kita merasa mulia dengan pemberian itu. Apatah lagi pada ayat ini Allah menyedarkan kita bahawa pemberian pahala balasan kebaikan itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Allah sebutkan wa yutimil ladunhu dan Allah memberikan dari sisinya yakni dari sisi Allah pencipta kita ajran azima. Ajran azima ialah Allah memberikan pahala yang sangat besar dan sebesar-besar ganjaran di hari akhirat ialah mendapatkan syurga Allah Subhanahu wa taala dan keridaannya. Wallahu taala a'la wa a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شر ما فيه ونعوذ بك من شر ما بعده اللهم إنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر اللهم انا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته